Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam sesi pembelajaran Al-Lughatul Arabiyyah untuk minggu ini. Dan kita akan menyambung lagi tajuk yang telah kita pelajari pada minggu lepas, iaitu Uhibbu Usrati, saya sayang keluarga saya. Hadza jaddun, ini datuk. Hadza abun, ini ayah. Hadza ammun, ini pakcik. Hadza akhun, ini abang. Hadza ibnun, ini anak lelaki. Hadzihi jaddatun, ini nenek. Hadzihi ummun, ini ibu. Hadzihi ammatun, ini makcik. Hadzihi ukhtun, ini kakak. Hadzihi bintun, ini anak perempuan. Tayyib, ma makna hadza? Ma makna hadzihi? Hadza ialah ini, hadzihi pun ini. Ini ditujukan, hadza ditujukan kepada orang lelaki. Hadzihi ditujukan kepada orang perempuan. Di dalam bahasa Arab dinamakan dengan ismul isyarah. Ismul isyarah, iaitu isim isyarat ataupun kata isyarat. Kita ulang. Hadza jaddun, hadzihi jaddatun, hadza abun, hadzihi ummun, hadza ammun, hadzihi ammatun, hadza akhun, hadzihi ukhtun, hadza ibnun, hadzihi bintun. Okey, itu sahaja untuk minggu ini. Kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadun jadun datuk jadun ni.